Assalamualaikum, salam sejahtera. Apa khabar semua guys? Terima kasih lagi masih lagi bersama saya Hilmi Ashley. Uh, nak bercakap hari ini tentang video yang tular. Cikgu kena denda ni ramai yang cakap kat saya ni tentang cikgu kena denda ni ataupun lebih tepat istilahnya ustazah kena denda. Ada juga yang komen dekat YouTube saya ni kata, Bro, buat satu video komen tentang Ustazah kena denda ni. Okey, Baik. Tadi saya baru buat video tentang politik negara kita. Ha, macam mana jadi anda boleh tengok ha, dekat YouTube saya. Dan lepas tu boleh boleh share-share jugalah. Boleh bagi komen. Dan sekarang ni kerana komen anda saya saya pun nak cakap juga tentang isu Ustazah kena denda ataupun Ustazah kena merangkak dalam kelas. Kalau kita tengok sebenarnya Dan saya rasa ramai semua yang tahu Tentang seorang guru Peranan seorang guru itu adalah Ibu bapa kedua di sekolah Jadi ibu bapa pertama di rumah lah Kenapa ibu bapa tu menghantar anak murid ke sekolah? Kerana dia bekerja Jadi kerja ustaz atau cikgu tu Kerjanya untuk mengajar Dan kerja ibu bapa tu untuk bekerja Nak mencari nafkah, mencari duit Jadi kita serahkan kepada cikgu tu sendiri, usaha satu sendiri. Yang menjadi persoalan sekarang ni, zaman sekarang ni berbeza dengan zaman dulu. Ibu apa ni tak kira menoreh getah ke apa ke dia hantar anak kat sekolah. Dan buktinya, ramai sekarang ni orang daripada kampung yang dah berjaya. Yang doktornya, yang engineernya Yang penting dia tahu hidup dia susah bagaimana. Sebab banyak saya dengar sharing-sharing daripada orang-orang berjaya ni, dulu saya susah dulu saya anak penoreh getah dulu saya anak yang susah saya terpaksa berhenti belajar nak nak bagi nak bekerja sekejap waktu tu nak bagi adik-adik sekolah dulu lepas tu saya sekolah lambat tapi inilah saya berjaya berjaya juga nak dapatkan PhD pun dalam usia yang ganjuk usia baca-baca cerita yang beri bagi kita inspirasi dan juga motivasi tapi zaman sekarang ni berbeza sebab waktu dulu kita tidak dimomokkan dengan cerita-cerita ataupun masalah paling besar di di kaca televisyen ni sebab budak-budak sekarang buka je ada rancangan-rancangan seperti kartun lah kita panggil kan dan animasi animasi tu yang tidak mendidik kita yang bagus ya animasi ni adalah iaitu Upin Ipin. ini sangat bagus kerana di Indonesia pun menjadi tulah sebab dia suka budak-budak tu melihatkan keseragaman, Rakyat Malaysia, India, Cina, Melayu dengan ada nasihat berdatuk, cikgu-cikgu mendenda Upin dengan Ipin seronok. Jadi kenapa budaya tu yang kita telah uh, lihatkan dari, dari sudut uh, wayangnya ataupun dikreditkan benda tu, kenapa kita tak kreditkan di uh, dalam dalam hidup kita seharian? Kenapa benda-benda yang rasa memanglah semua ibu apa sayang anak. Uh, bila kena jentik sikit pun kita akan marah, betul. Tapi apa salahnya Kalau letak diri kita tu sebagai Kita juga cikgu Mesti kalau orang serang kita macam mana Orang suruh kita merangkak pula Apa apa pula anak dia ke Tak kira lah Pertalian darah dengan seseorang tu Yang kena merangkak tu Mesti dia kata kenapa kena jadi macam tu Kenapa kena jadi kuda kat situ kan Jadi tak lah benda-benda ni berlaku Cuma ya Ibu apa yang berkenaan Harus uh, membuat tindakan bijak Uh, kalau anak tu traumatized, dia tak boleh nak nak datang sekolah ke apa bawa Usazah datang ke rumah. Uh, macam kita meraikan tentang tu Usazah datang rumah sekejap pasal anak ni problem sikit lah tak nak pergi. Dia kata apa trauma lah bila usaha sendiri uh, pukul kerotan ke apa tak kira apa yang berlaku juga usaha yang berangkat ni. Jadi usaha ke tu you ke? Alamak, maaf lah puan. Mesti dia pun bila kita baik dia akan baik. Gunakan psikologi je tu. Entah maaf lah saya sebenarnya tersikit dia buat tu tapi tak apalah saya pergilah tengok anak macam mana. Aku suruh dia pujuk, dia pujuk-pujuk. Ah ha, dia bagilah kata-kata sebenarnya bukan saya nak buat macam tu, saya nak bagi uh, motivasi dekat adik supaya jangan buat lagi macam ni. Memang semua nakal ke ataupun waktu tu uh, kena juga dengan tempatnya. Tak boleh nak melanggar kata-kata Usazah Kerana ilmu ni kan berkat Jadi budak tu akan dengar dan akan berfikir Satu masa Bila dah besar dia akan fikir Uish kalau tak kena Usazah tu Aku tak jadi macam ni Betul tak? Ramai orang berfikir macam tu Saya sendiri pun ada macam tu juga Dan anda-anda semua yang menyaksikan video ni Pasti uh, kita ambil masa seketika Untuk uh, lima saat ni Fikirkan siapakah guru terbaik kita waktu sekolah uh, Okay dah dapat? Dah dapat? Yes dah dapat ah, Dah dapat dah Okay, macam saya sendiri pun Saya ada rapat close dengan seorang kaunselor di sekolah Dan itu membuatkan saya nak Terus belajar tentang counselling ya Dalam hidup kita ni Dalam macam-macam Benda yang masyarakat ataupun manusia lakukan Yang boleh menyebabkan orang tu depresi Jadi itulah pentingnya komunikasi Komunikasi yang berkesan Kita tak nak macam uh, satu tanggapan hmm, Kompong ni globomoh ni. Ah, ha, benda-benda yang tak elok ni. Ah, ha, inilah sebab orang ha, tak nak benda tu yang menjadi budaya-budaya lama yang masuk dunia sekarang tahun 2020 dah tak kena mengena dah. Jadi diri kita melihatkan kalau benda tu ada kurang dari segi dalaman diri kita dekatkan diri dengan Allah SWT Kita dekatkan, kita pergi semayang berjemaah. Kan itu pahala lebih besar daripada seorang. Jadi kita tengok kita perbaiki diri kita. Jadi berkawan dengan orang-orang baik jadi kita akan lingkungan yang baik. Kalau berkawan dengan tidak baik tapi kalau kita boleh tarik orang tu macam kita close, kita rapat, kita mungkin akan melihatkan uh, perilaku kita. Ha, maksudnya uh, cara kita body language tu orang boleh melihat. Eh, nak jadi macam nilah. Tak perlu pun kita kadang-kadang pergi tempat orang yang yang bukan dunia kita, kita nak pergi mengajar dia. Takut nanti kita terlebih kurang ajar. Ah ha, tu bahaya juga. Jadi kita kuasa yang paling besar kuasa doa. Kita doakan mereka supaya selamat dunia akhirat dan kembali ke pakar jalan. Dan yang penting kita buat akhlak kita. Itu yang paling penting. Kan kat sekolah belajar akhlak. Semua kan kita tunjuk akhlak kita. Sedangkan Nabi sendiri pun, Nabi Muhammad SAW sendiri pun menunjukkan sifat-sifat mulia akhlak-akhlaknya yang buatkan orang rasa macam tersentuh dengan perilaku Nabi Muhammad SAW sendiri pun Cerita ni Di mana orang buta itu disuap oleh Nabi Tapi orang tu memarah memarahi nabi dia kata kalau kalau kau kenal Nabi Muhammad tu dia tak baiklah apa macam tu tetapi satu ketiga nabi wafat dan orang-orang sahabat-sahabat ni meneruskan apakah yang Nabi Muhammad SAW telah lakukan jadi menyuapkan orang putih itu tapi orang tu kata eh ni tangan lain ni ini bukan selalu suap aku siapakah suap aku sebelum ni yang suap kamu itu dah ada Nabi Muhammad SAW jadi dia sangat sedih menangis teresak-esak dan serunya masuk Islam Itu yang boleh kita belajar Sebenarnya dari kehidupan kita ni bersabar Kita tahu sabar itu daripada uh, Seperti Jadi kita sabarlah serahkan uh, Benda ini tanggungjawab ni Kepada usaha tu sendiri Kalau usaha tu salah Kerana tanggungjawab tu telah diabaikan Dia salah lah Tapi ada juga kita lihatkan kita menganggap seperti video-video yang ada ni yang tular ni kita belajar something lah hikmah daripada benda berlaku juga dan oh, mungkin cikgu-cikgu atau saudara yang melihat video ni pun takut jadi dia akan fikir, ya aku tak nak lah viral kena macam ni. Aku pun jaga Dia kita nampak ikhmah-ikhmahnya juga lah. Jadi saya tengok video ni juga. Ada juga tengok Ustazah tu mengangkat. Anak murid pun ikut. ikut juga. Lepas tu dia kata, eh Ustazah pun buat juga ke? Ha, maksudnya dia ingatkan satu permainan. Dia tak ada masalah. Nak mengangkat ke berpusing ke apa ke. Jadi dia macam seronok sebab dah dekat dengan, di dengan seorang guru tu sendiri. Ha, saya pun pernah, pernah ada ustaz jugalah. Ha kalau satu sekolah ngaji kenal Ustaz Ben. Ha, nama dia Ustaz Bakar. Tapi nampak sempo nama Ben, Ustaz Ben, Ustaz Bakar kan, Ustaz Ben. Dia pun kata-kata pun tajam. Tapi dia pembawakan dia tu dekat dengan budak muda. Jadi anak muda semua respect dia. Dengan cikgu lain melawan tapi dengan dia respect. Orang sempo nama Ustaz Ben ah, ha? Ustaz Ben aja. Ha? Ha? Tak ayah pun teng, tak ayah pun teng. Ha, jadi benda tu kita jadi rapat. Siapa sangka nanti mana tahu kerana ilmu yang dihalalkan oleh Ustazah ini Barakahnya kepada anak murid yang tertentu juga Yang anak-anak ini mungkin menjadi bukti Kalau ada video ni dia tengok video ni balik Cakap ya Allah Kenapalah aku sanggup tak pertahankan guru aku Ustazah aku ni untuk jadi kuda macam ni kan Patutnya aku ni pertahankan juga Mungkin boleh bincang Waktu tu dia pun tak boleh nak bincang dengan Mak orang ni tengah mengamuk Tapi itulah kita harapkan ibu apa kat luar sana tu Supaya uh, ambil tindakan yang bernas Mungkin boleh jumpa pengetua Boleh berbincang isu ni Mungkin boleh bersemuka Tengok apakah yang diperkatakan oleh kedua-dua belah pihak Suazahnya bagaimana, cikgunya bagaimana Pendekatan yang baik Jadi ambil satu jalan yang ringkas juga Mungkin selama ni guru ni pun tak uh, tak pernah jumpa apa ni Bila datang buat kenal bersemuka. Sebab kita pusing-pusing kat situ juga Tiba-tiba pergi pasar malam jumpa juga Takkan nak masa muka ha, Yang ni lah yang dedek tanah Itu budaya-budaya lama kita Jadi budaya sekarang ni dah 2020 kita eratkan silaturahim kita ambil yang jernih saja supaya kita dapat belajar sesuatu daripada benda-benda sebegini yang tak baik okey jadi komen saya uh, dalam video ini supaya janganlah menghancurkan hati seorang guru pendidik itu kerana dia Tugas dia sebenarnya ada tanggungjawab lagi besar di rumah Tapi dia datang ke sekolah untuk Sedih pula Ia cakap akan menjadi Ada tanggungjawab besar untuk mendidik anak-anak anda sendiri Untuk menjadi insan yang berguna okay? Salam sayang daripada saya Hilmi HD Kita jumpa lagi dalam next video Pasal pakar motivasi oh, Motivasi Bukan motivasi Kita jumpa lagi Assalamualaikum Peace One love